Dan yang muda-muda ni Sama ada kahwin makin lambat Ataupun kalau dia tak kahwin Anak makin kurang Jadi kita akan ha, ah, Yang ini yang disebut sandwich generation okay. ha, ah, Ini konteks sandwich generation eh. kita, Baby, having said that Banyak yang, yang kita faham Um, Kementerian Ekonomi ni banyak perancangan-perancangan makro Tetapi ada sesetengah-sesetengah segmen masyarakat Yang masih lagi cakap Kehadiran ataupun kewujudan YB di situ Tak menambah uh, ataupun tak berkurang Jadi at least macam mana YB nak respon Kepada all this critic Perlukah Respond ke apa It's like, As I say, your track record speaks for yourself kan Jadi Um, apa nama ni dan soal dalam kerajaan ke tak ada dalam kerajaan ke semua saya ingat uh, dia berbeza-beza ikut orang lah you know ada orang yang melihat politik ini 100% ialah kuasa matlamat menjadi ahli politik um, ialah untuk menjadi menteri Kalaupun dia seorang yang jujur kalau uh, uh, mindset dia itu ialah hanya melalui kuasa sebagai menteri barulah dia boleh menyumbang kepada perubahan dan sebagainya itu pun saya tak setuju sangat pun kan hmm. jadi um, orang nak kata ada tak ada kesan tak menyumbang semua tu i think the the, the public will judge kan ha, jadi um, saya dah tegangkan semua perkara yang saya sebut tadi hmm. kan uh, and uh, let the facts speak for itself uh, let um, apa nama ni kita uh, menilai secara objektif and objectively lah sebenarnya tahun 2024 itu adalah tahun yang cukup baik bagi ekonomi negara pertumbuhan yang tinggi inflasi yang rendah kemudian uh, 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 um, peluang pekerjaan yang diukur dari segi kadar pengangguran baik pertumbuhan gaji yang baik uh, pasaran saham yang terbaik dalam tempoh 10 tahun yang lepas jadi orang kat luar ni saya faham dah dia kita mudah terpengaruh yang um, apa nama ni ialah kita pergi harga barang kita rasa tinggi dan sebagainya uh, kerana um Ekonomi ni ada kesan yang berbeza-beza. Memang cabaran mana-mana kerajaan pun ialah untuk memastikan kalau ekonomi itu tumbuh dengan baik, kesan itu dengan secepat sampai kepada rakyat. Cuma cabaran mana-mana kerajaan pun, kalau lepas ini uh, bacuk jadi uh, Menteri Ekonomi contohnya, dia pun hmm. akan berdepan dengan masalah yang sama. How do you very quickly make sure there is a trickling effect daripada apa yang berlaku di pasaran saham, daripada pertumbuhan ekonomi dia mesti berkesan, ada kesan kepada gaji, ada kesan pada harga barang dan lain-lain. Malah sebenarnya soal mengekalkan uh, inflasi di bawah 2% ni mana-mana pun akan ada masalah yang sama. Sebab itu kita kata we need to be able to do structural reform mm. kerana until you um, manage the structural reform of the economy dia akan terus akan ada this discrepancy di antara headline numbers yang bagus kerana dia lambat sampai kepada rakyat kan so i think um, let the apa nama ni um, facts speak for itself okay. Uh, dan saya berharap contohnya um, Uh, reforms yang kita telah buat Yang melibatkan pasaran uh, kerja Yang melibatkan enjin-enjin pertumbuhan baru Yang melibatkan contohnya Apa nama ni um, Bersasar kekukuhan uh, keadaan fiskal negara dan sebagainya Perkara ini akan diteruskan Kerana bila dia diteruskan insyaAllah dia akan mula ada kesan yang lebih besar kepada rakyat di bawah because managing the economy ni is a function of a few variables hmm. kan satu ialah ekonomi mesti tumbuh dengan baik berkembang dengan baik kan dan untuk ekonomi berkembang dengan baik dalam case Malaysia kita perlu mengubah aktiviti ekonomi kita kita tak boleh bergantung kepada aktiviti-aktiviti yang yang apa nama ni bernilai rendah ni komoditi lah kemudian kalau kita bergantung kepada construction semata-mata hmm. so so that is being put in place high growth high value sector kemudian kita ada GSSZ kita ada apa nama ni beberapa uh, lonjakan dalam sektor yang besar um, satu lagi menguruskan ekonomi ini ialah menguruskan inflasi kerana hmm. bila ekonomi berkembang Orang gaji atau untung besar kuasa beli tu tinggi bila kuasa beli tu tinggi memang permintaan naik bila permintaan naik inflasi jadi tinggilah mm -hmm. so you need to balance how are you going to manage the economy so that the growth pertumbuhan ekonomi itu kekal sebaiknya di atas 4% mm. ataupun between 4 to 5% anything above 5 is superb mm. tetapi pada masa yang sama ialah inflasi rendah below 2% kan jadi um, kita pernah mencapainya dalam tahun 2024 and uh, I think hopefully kita tengok 2025 dan ke atas lah cuma bagi saya um, uh, matlamat jadi ahli politik ni sebenarnya bukan kuasa bukan nak jadi menteri I mean what exactly is politics? Uh, ada orang um, apa nama ni ada macam-macam definition mengenai uh, politik kan uh, selalunya politik ni kalau ikut definisi tak tahu lah aku tak pernah buat sains politik kat sekolah kat universiti lah so ada macam-macam pasal government lah pasal ni kan tapi one definition about politics that I think was you know it relates to me uh, ialah politik is the authoritative allocation of resources and values in societies Politik ni maksudnya ialah macam mana kita nak memastikan agihan sumber dalam masyarakat itu berlaku dengan cekap dan juga adil. Dan sumber dalam masyarakat apa dia? Ialah harta, tanah, pekerjaan, pendidikan, kesihatan dan sebagainya. How do we allocate this supaya dia berlaku dengan adil dan juga cekap and sustainable in for the long run? And itu hanya boleh berlaku kalau kita ada kita mentadbir sebagai kerajaan berlandaskan kepada nilai-nilai nilai-nilai uh, ni -nilai dari mana kita ambil yang Islam kita diajar melalui ajaran kita lah agama Islam kita perlu berlaku adil kena jujur kena rajin tapi nilai-nilai ni -nilai juga adalah nilai-nilai sejagat so that is politics to me tak pernah ada to me lah my understanding of what is politik tak pernah pun orang kata politik ni sama dengan kajian politik ni sama dengan uh, jadi Perdana Menteri ke jadi Menteri politik is basically authoritative allocation of resources and values in society jadi sebab itu going forward sebenarnya model masyarakat kita ni yang semua melihat kepada menteri, perdana menteri, ahli politik ni sebagai magic wand penyelesai kepada semua masalah model itu tidak sustainable Hmm. Kerana benda yang nak diagihkan itu Semakin lama, semakin berkurangan Semakin susah Semakin banyak kekangannya Orang akan kata oh, Kesihatan, kita nak macam ni Satu, dua, tiga, empat Pergi saja dapat itu Gini, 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 gini. Gaya makin ramai Expectation untuk Uh, uh, mutu perkhidmatan kesihatan makin tinggi Cukai tak ada orang sanggup bayar cukai So going forward contohnya Bukan saja soal uh, uh, resources dari segi kewangan Kita akan ada masalah dari segi jumlah pekerja hmm. Sekarang orang marah kata orang kami tak dapat kerja dan sebagainya lah macam-macam kan. -macam, right? Actually kami di Kementerian Ekonomi, our biggest, one of our biggest concern is dalam 20 tahun akan datang kita kekurangan pekerja. Kerana uh, kadar kelahiran makin rendah. Dan yang muda-muda ni sama ada kahwin makin lambat ataupun kalau dia tak kahwin anak makin kurang. Jadi kita akan ha, yang ini yang disebut sandwich generation. Okey. Ha, ini konteks sandwich generation eh. Kita akan ada satu masa nanti yang mana kumpulan pekerja yang datang daripada Gen Z, you know, uh, millennium sikit, Gen Z ni 20 tahun akan datang lah. Millennium, Gen Z hmm. dan juga Gen Alpha dan Gen Beta. Jumlah mereka kecil. Hmm. Tapi dia terpaksa melalui hidup Yang menanggung hidup dia yang kos makin tinggi Pada masa yang sama Dia akan ada kumpulan tua Yang daripada Gen X Boomer ni yang masih lagi hidup Yang sudah pun tidak berada di dalam uh, Tenaga kerja yang perlu dibayar oleh sistem masyarakat Kesihatan dia Welfare dia dan sebagainya So it's a double burden kepada mereka kan Jadi model yang ada sekarang ini yang meng, yang yang bergantung 100% kepada kerajaan untuk melakukan semua dan untuk menjaga kebajikan rakyat I, I don't think is sustainable in the next 20 30 years mm -hmm. sebab itu kalau tengok kepada model-model di negara lain okay. people have started talking about the third sector kita ada sektor pertama, public sector, sektor kerajaan, sektor awam. Kita ada sektor kedua, private sector, sektor swasta. Berpuluh-puluh tahun negara ni, kita hanya bercakap pasal sektor awam, sektor swasta. Di negara-negara yang lebih ke depan daripada kita, mereka mula bercakap tentang sektor ketiga, the third sector. Third sector ni sebenarnya rakyat biasa. Dan rakyat biasa, yang mempunyai kemahiran dan juga mempunyai kemampanan ekonomi dalam menyediakan khidmat-khidmat dan juga perkara-perkara um, kepada rakyat yang sebelum ini ditanggung oleh kerajaan termasuklah menyediakan peluang pekerjaan termasuklah kesihatan dan sebagainya bezanya the third sector is the quasi of public sector dan juga private sector you must run it uh, financially sustainably Um, dia tak boleh nak kutip derma lepas tu nak bagi percuma dia perlu dibayar tapi dia tidak berasaskan kepada keuntungan dan kekayaan so I think kalau orang tanyalah pasal apa nama ni politik pasal kerja menambah ke tak menambah so I think let let let, let the um, facts speak for itself um, um, apa nama ni um, saya juga rasa bahawa the only reason I wanted to be in politics before is so that I can influence um, perkara yang boleh membawa kebaikan kepada masyarakat. Uh, I never believe that uh, menjadi orang politik ini maksudnya menjadi Perdana Menteri atau Pementeri. Uh, so, um, ada banyak lagi ruang-ruang yang saya ingat kita boleh menambah nilai. And... Uh, I don't think we should pay attention to detractors. Uh, detractors ni memang mudah lah. Dia nak kata apa dia itu pandangan dia lah. Yang lagi penting ialah the more you have a good track record, the more you touch people's lives, the more people get benefit from your work. And I think untuk orang lain saya tak tahu. For me, I think that's my ultimate goal as a politician. Actually, I I I derive satisfaction from having impacts on common people's lives and I'm a lot more comfortable doing that daripada tersangkut di atas you know saya rasa tangan saya diikat mulut saya dikunci saya tak boleh itu dan saya tak boleh ini YB bila dengar ada dua benda lah hmm. uh, saya serta pendengar pun akan tengok pertama dia observe ah, apa YB nak buat sebenarnya lepas ni and hmm. in, orang expect gangho buat ini buat parti tu uh, and end up oh uh, YB macam bila dah cakap politik ataupun dah tak perlu kuasa ni Adakah YB dah tak nak Saya tak adalah ini? kata tak perlu kuasa <laughs> But I don't think politik uh, being in government uh, Sorry let me rephrase okay. Maksud saya ialah kalau lah ada orang politik yang kata kalau kita tak ada dalam kerajaan ni kita tak boleh buat apa-apa. Kita ahli politik yang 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 sebenarnya saya tak boleh buat apa-apa uh, sebab itulah tebuklah hatap ke hmm. potonglah tiang ke asalkan saya dalam kerajaan barulah saya boleh membantu that is wrong because the very definition of politics itself is the authoritative allocation of resources and values and there are many ways to allocate resources dan resources itu bukannya resources seratus peratus resources itu daripada kerajaan in fact the larger resources in society adalah milik swasta ataupun milik orang biasa okay. the biggest resources dalam milik itu maksud saya lah ok WB hmm. uh, third sector hmm. tinggal ramai yang uh, mungkin first time dengar dan hmm. nak tahu lebih lah secara realistiknya macam mana kat Malaysia ni kita boleh buat benda ni apalah tunggulah aku umum kemudian kalau <laughs> okay. so, tidak uh, sebab dia orang dah tulis besar-besar kat situ hmm. dah nak habis oh masa huh. uh, ok WB hmm. uh, soalan yang ini lama sikis. mana yang kita dibenarkan beracak berucap ni Kat sini pun korang nak gam aku ya. Hmm. Hmm.